Hai, Assalamualaikum semua. Okey, hari ini kita nak buat Char Koey Teaw. Okey, jom kita mulakan. Panaskan 3 cangkir minyak dengan api yang sederhana. Okey, bila minyak dah panas, masukkan udang. Okey, bila udang dah bertukar warna, masukkan 2 cangkir cili bubur yang dah dibancuh dengan 1 cangkir air dan kacau seketika. Okey, step yang seterusnya, masukkan kucai dan juga toge. Seterusnya, masukkan segenggam kuey teaw. Okey, masukkan 2 cangkir kicap Char Koey Teaw yang dibancuhkan dengan 1 cangkir air dan kacau sehingga rata. Okey, ini kicap Char Koey Teaw yang saya gunakan. Okey, kalau tak ada jenama ini, korang juga boleh guna jenama yang lain. Step yang seterusnya, kuatkan api dan pecahkan telur. Kacau rata dalam masa 5 saat ke 10 saat dan siap untuk dihidangkan. Char Koey Teaw ni nampak je senang nak buat, tapi peratusan untuk fail tu sangatlah tinggi. Majoriti yang buat bukannya jadi Char Koey Teaw, tapi jadi kuey teaw goreng. Alahai. Okey, selamat mencuba.